Yon tau phủ tị tọc. Ada? So ya, so ada. Pasti ya. Berapa ni? Berapa ringgit? Nak sedu tak? Haa, boleh. Tak ada lah, tu. $42 Ya, boleh lah. Terima kasih, saya jual. Silang. Coklat sah dah. Haa, habis ambil dah, habis ambil dah. Nak mana tunjuk, ada nak mana? Coklat. Coklat sah. Give me, give me. Bagi Umi. Nak buka tengok yang tofu. Wow. Nanti Umi buat, nanti Umi buat. Yummy. Afa. Afa, kakak. Afa. Ini dek. So.